Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Hari ni awak dua orang aja ya. Okey, tak apa, kita teruskan kelas kita. Cuba saya Aisyah, baca doa Aisyah. Amin. Baik, sebelum cikgu mulakan kelas kita, cikgu nak ajak awak semua main origami. Terus ke buat origami. Saya. Baik, dulu soalan satu, kita warna. Warna apa ni agak-agak? Kuning. Oi, betul lah, pandai lah. Okey, hari ni cikgu nak awak lipat dulu kertas tu kepada dua. Untuk dapatkan hasil garisan. Okey. Kemudian kita buka dulu yang yang dah lipat tu. Okey. Kan ada garisan kan? Jadi garisan ni membahagikan kertas ni kepada dua kan. Jadi kita lipat balik semula, jadikan dia dua lagi. Kan dari garisan, okey. Boleh, dah siap dah semua? Dah. Baik, okey, kita buka sama-sama. Okey, dapat berapa bahagian pula lah sekarang? Empat. Okey, kat sini adalah berlakunya pecahan kertas ni. Jadi, berkaitan dengan topik kita juga, kita akan belajar tentang pecahan. Macam mana yang awak akan belajar sebelum ni pada tahun 1. Okey. Bagi cikgu kertas tu. Balik. Bagus. Asyik. Baik. Okey. Untuk objektif kita hari ni, semua dah masuk kertas dalam reda? Bagus. Okey. Sebelum tu cikgu nak awak tulis nama dan hari. Macam biasa, nama kat sebelah kanan, hari kat sebelah kiri. Okey. Hari ni berapa bulan ni? Hari ni 26 eh. 26 bulan 2. Okey. Tulis nama masing-masing. Hari Isnin hari ni. Tulis kat brand tu masing-masing. Tulis nama awak. Biasa. Tulis tarikh je. Tarikh? Tarikh kat sebelah kanan. Betul, sebelah kanan awak. Juga dibaca. Okay, itu.
Okey, objektif pembelajaran kita pada hari ini, okey? Baik, hari ini kita ada tiga objektif penting. Okey. Yang pertama, awak dengar dulu, okey? Okey. Menyebut sekurang-kurangnya 5 daripada 5 daripada 7 pecahan wajah yang pengangka 1 yang pengangka 1 dan penyebut hingga 10. Yang pertama, yang kedua, okey. Baik, yang kedua adalah menulis dan melorek sekurang-kurangnya 5 pecahan wajah yang pengangka hingga 9 dan penyebut hingga 10. Okey. Ha. Tahu tak pengangka dengan penyebut ni? Tahu lagi kan? Lagi kita belajar sama-sama. Okey. Yang terakhir objektif kita pada hari ini adalah untuk membentuk sekurang-kurangnya 3 daripada 5 pecahan wajah dengan menggunakan kotak pecahan berdasarkan elemen yang diberikan. Baik. Dekat sini saya guna awak tulis dulu kat atas tu 3 poin bab topik 3 pecahan. Tulis dekat brain topik 3 pecahan. Topik 3 pecahan yang cikgu dah sediakan adalah 1/2. Nampak cikgu. Okay. Nampak kan 1/2 kan? Okey. Sorry. Okey. 1/2. Jadi dekat sini yang belah atas adalah pengangka dan belah bawah ni adalah penyebut. Okey, yang ni penyebut, okey. Okay. Kalau tak nampak awak boleh bangun diri sikit, okey? Besar cikgu kan? Besar. Kalau kepada cikgu tulis dalam brain. Okey, sekarang cikgu nak awak buat macam ni juga. Buat rajah macam ni. Boleh? Dalam break. Okey, yang pertama awak tulis enter dua kali. Enter dua kali. Okey, tulis pengangka. Tulis pengangka. Okey, pengangka. Okey, dah. Okey, turun bawah. Okay, garis dari belakang dan garis sampai huruf A. Sampai huruf A. Pengangka kan? Okey. Ya. Dah. Okay, turun bawah. Tulis pula penyebut. Per. Bagi B-U-T. Penyebut. Okey. Dah siap. Okey. Kalau dekat dalam Raja Cendik ataupun yang Saika, dia akan gunakan macam ni format dia. Okey. Sekarang ni cikgu nak ajar macam ni cara nak tulis pecahan dalam dengan menggunakan kod braille. Okey, turun dua kali. Sekarang ni kita nak tulis 1/2 ni. Okey, sekali lagi, mana satu, kalau 1/2 ni mana satu penyebut dan mana satu pengangka? Satu pengangka, dua penyebut. Okey, andai sekarang awak boleh buat dalam braille tulis satu. Kita buat, okey, untuk dalam beri kan, kalau sighted, naturally, ada dua, jadi dua baris kan? Betul? Nombor dekat dua baris, okey. Dalam beri, ada dalam satu baris saja, okey, baik. Tulis satu, tanda ke satu. Okey, dot, untuk per adalah empat, satu, maaf, tiga, empat. Serentak, eh? Satu. Satu, ber.
Kemudian 3, 4. Letak. Okey, kemudian bawah pengarah penyebut dia apa tu? 2. Okey. Terus B, tak payah, tak perlukan tanda angka. B. Baik. Okey, macam ni cara tulis pecahan dengan menggunakan braille, boleh? Boleh. Okey, kita akan gunakan tulisan ni untuk aktiviti seterusnya. Okey, untuk menjelaskan lagi pecahan ni. Okey, sekarang awak dah tahu nak tulis kan? Betul tak? Okey, macam mana caranya kita nak macam mana pecahan ni boleh terbentuk? Betul kan? Okey, cikgu ada satu video untuk awak. Okey. Kita tengok dulu macam mana contoh pecahan ni terbentuk. Apa? Dia cakap apa tadi? Apple. Next. Dia buat apa kat Apple ni? Botong 2. Okay, dia botong 2. Dapat 1/2. Tadi awak tulis 1/2 eh? Ya. Betul? 1/2 ni adalah mewakili setengah. Okay, tak apa. Jadi ini adalah salah satu contoh macam mana berlakunya pecahan. Okey. Cikgu ada bawa kek untuk sama-sama kita belajar macam mana nak buat pecahan. Siapa suka makan kek? Saya. Okey. Okey, letak Brandon kat tepi dulu. Okey. Okey, sekarang dekat kek ni cikgu dah siap potong dah ni. Okey, cuba kira ada berapa bahagian? 6 bahagian. Okey. Sekarang, okey, cara cikgu akan ambil satu daripada kek ni. Contoh, dan awak perlu sebut berapa yang cikgu ambil. Contoh kalau cikgu ambil satu, adalah satu. 1/6. 1/6 bagus, pandainya. Tepuk tangan sikit. Baiklah. Okey. Okey, contoh kalau cikgu ambil tiga lah. Berapa? Tiga per enam. Siapa pengangka? Tiga. Penyebut? Enam. Pandai. Baik. Saya rasa awak dah jelas macam mana nak membentuk konsep pecahan ni. Seterusnya kita akan pergi kepada aktiviti yang berikutnya. Okey. Masalah. Okey. Aktiviti yang berikutnya cikgu nak awak. Okey. Cikgu dah sediakan beberapa pecahan dalam bentuk rajah braille. Ha. Okey. Sekarang cikgu nak awak ambil soalan satu. Kat situ cikgu nak awak buat. Okey, cikgu dah sediakan soalan tu berserta dengan rajah yang berlorik. Berapa? Betul tak? Ada tak rajah yang berlorik? Betul. Okey, dekat sini cikgu nak awak sebut dan tulis. Okey, cikgu panggil sorang-sorang dulu lah, boleh? Boleh. Okey, bermula Syasha dulu. Okey, soalan apa? Yang nombor satu dulu. Nombor satu. Satu. Jumpa tak yang berlorik? Jumpa. Okey. Okey, cara kejap. Cikgu ajar dulu. Cara baca rajah. Okey, kita tengok yang nombor yang banyak sikit eh. Tengok yang nombor dua. Nombor dua. Okey. Nombor dua tu ada empat kotak, betul tak? Okey, cara awak nak baca rajah daripada nombor cikgu bagi label nombor 2. Okey, awak akan jumpa kotak yang pertama. Betul? Okey, dan daripada sini awak ikut arah jam. Kotak pertama dan kotak sebelah kanan dia, kotak yang kedua. Dan bawah dia kotak yang ke 3 dan sebelah kiri kotak yang ketiga adalah
Okey, bagus, pandai. Okey, kita mulakan dengan Syasha untuk soalan nombor satu. Kotak apa yang dilorik? Kotak. Kotak yang? Okey, kotak yang yang di apakah pecahan yang terhasil? 1/2. 1/2, pandai. Okey, tulis dekat frame. Tulis sama-sama. Macam mana nak tulis dia? Syasha bagi tahu. Mula kena buat apa tu? Terus baru kali. Tulis 1 0 0 pandai.
nak main aktiviti berkumpulan pula. Ini cikgu nak awak buat, awak buat sendiri. Cikgu akan bagi rajang ke awak. Awak buat sendiri dan lepas tu baru cikgu semak. Betul ke salah? Boleh tak macam tu? Boleh. Kertas yang lain cikgu ambil dulu boleh? Boleh. Okay, ni cikgu ambil dulu supaya meja awak tak berselera. Okey. Bagus. Okey. Sekarang okey, kat sini ada latihan berkumpulan. Okey. Cikgu akan bagi tak banyak, ada lebih kurang 5 soalan, tapi kat kelas kita hari ni kita bersama-sama dua je dulu, boleh? Boleh. Okey. Yang ini. Okey. Cikgu dah lorikkan kat atas tu ke belum? Belum. Belum lah. Kenapa cikgu tak lorikkan lah? Sebab cikgu nak awak yang lorik sendiri. Boleh tak? Boleh. Jadi, tugasan awak berdua, awak kena baca kat kertas tu. Awak baca dulu soalan dia. Cikgu ada tulis berapa pecahan yang cikgu nak. Kemudian dengan gunakan ni apa nama dia? Ha, tanda liat ni awak letak atas kotak tu. So kreativiti awak, okey? Okey. Okay lah, boleh lah ambil yang ni. Bagi sikit-sikit dulu lah. Nanti awak ambil banyak pula. Okey. Okey, boleh baca. Siapa yang nak baca ni? Awak kena bekerjasama tau, awak berdua ni. Baca yang nombor satu tu. Satu. Okey, baca je apa yang cikgu tulis untuk soalan. Apakah pecahan yang cikgu minta? Oh. Satu per dua. Dua per tiga. Pantai. Oh, okey. Nak lagi tak? Cikgu ada lebih lagi? Nak letak risa tak? Payah. Kenapa dah cukup? 1/3. 1/3 kita nak lorikan berapa kotak ni? 1 je. Pandainya. Kurangkan sikit. Okey, soalan yang kedua pula. Okey, tadi Aisyah dah baca. Sekarang Syasha yang baca. 2/4. Okey lah. Dah yakin cikgu nak semak ni? Boleh tak cikgu semak? Kau nak betul kan? Cikgu, saya tak faham lah. Kenapa? Sebab biasanya ada 6 kotak. Okey. Kenapa dia buat 4? Siapa yang cakap dia buat 4 tadi? Eh, ha? Bukan 4. Ha. Penyebut dia 1, 2, 4, 5, 6. Dia buat 6. Cikgu dah cakap ni kerja berkumpulan. Okey, ni cikgu nak semak. Okey, yang pertama tadi apa? Berapa satu yang valori kan? 1/3. 1/3. Cikgu semak eh. Kalau salah, betul lah. Valori kan 1 je. Okey, yang kedua? 2/6. Awak valori kan berapa kotak ni? 2. Handai. Okey, cikgu nak cikgu akan bagi aktiviti. Sekarang berkumpulan kan? Ya. Nak bagi yang individu pula lah. Okey. Masa lebih kurang dalam 5 minit awak selesaikan semua soalan ni. Boleh? Boleh. Okey. Tak banyak pun, sikit je. Satu ni. Okey.
buat cantik-cantik tau, nanti kawan awak akan nilai betul tak awak buat. Dia tak timbul sikit lah ni, Fisha. Haa, adalah apa ni? Haa, maaf ni. Boleh cikgu mungkin rosak lah. Cikgu, saya siap. Saya siap, siap lah. Ya. Yep. Cepat ni. Awak yakin ke? Awak tak nak semak dulu ke? Boleh je cikgu, cikgu semak. Semak. Yakin? Yakin eh? Ya. Okey, sekejap. Kau akan buat bagi markah. Okey, awak sebut. Bacakan dia punya apa soalan yang dia dapat dan apakah berapakah raja kotak yang kawan kawan awak lori. Siapa nak mula dulu? Kau ah. Okey. Isha boleh? Soalan nombor 2. 2, 3 per
3/6. Kita tengok dulu Aisyah boleh gambar. Aisyah loretkan contoh 3 dan 3 kotak daripada 6 kotak. 3? Betul. Kita buat sandal lah. Tak boleh. Lebih bagus lah, jujur lah. Aisyah menilai dengan sangat jujur. Nak bagi siapa ni tadi? Aisyah. Nak bagi dia berapa? 1. 1 sebab dia buat apa? Sebab dia buat betul. Sebab dia buat betul. Apa yang dia buat? Angka dia berapa? 3. 3 penyebut? 6. So dia dapat pecahan ni adalah 3/6. Okey. Terus kita tulis 1 buat. Okey. Ada soalan tak? Ada apa-apa soalan tak? Tak ada. Okey. Untuk soalan yang seterusnya, awak boleh buat kat rumah. Cikgu akan bagi sekejap lagi. Cuma cikgu nak awak buat sedikit rumusan. Okey. Pecahan. Okey, sebelum tu awak dengar dulu. Biasanya kita akan gunakan pecahan ni dalam aktiviti kehidupan juga. Contohnya kalau kita nak, contoh macam tadi cikgu buat apa? Potong kek. Potong kek kan. Untuk kita bahagikan kek tu kepada beberapa orang dengan nilai yang sama. Supaya semua akan dapat jumlah yang sama. Banyak yang sama, berat yang sama. Jadi okey, siapa nak bagi contoh lain dalam kehidupan? Mungkin awak ada tadi cuba bagi dua contoh, satu cake dengan satu apple. Ada tak contoh lain? Cuba pizza. Pizza. Sebab apa pizza? Cuba ceritakan. Pizza kan menilai. Okey. Kan kita nak makan satu. Betul. Share saya dengan si dengan Aisyah. Jadi saya akan potong 1/2. 1/2. So, seorang akan dapat separuh daripada? Satu. Separuh daripada satu pizza tersebut. Betul? Betul. Okey. Cikgu nak tanya kita pizza ke? Boleh, nanti kita kalau mata awak ni dah banyak, dah sampai 100, cikgu belanja pizza. Untuk kelas terus ni, okey? Boleh. Okey, bagus. Yang terakhir mungkin cikgu nak minta awak buat sedikit rumusan. Awak rasa okey tak kelas kita hari ni? Okey. Okey, kalau okey, cuba awak bagi sedikit rumusan dan awak akan gunakan ke pecahan ni dekat situasi luar? Okay. Boleh dengan Syasha dululah. Okey, hari ni kita belajar tentang pecahan. Okey. Pecahan tu ada pecahan, ada penyebut dan pengangka. Alright, betul. Dan hari ni kita belajar cara nak tulis dia. Okey. Dan macam mana dia ke bentuk. Okey. Dan hari ni kita akan guna dalam seharian kita. Kehidupan seharian. Ya. Makan. Supaya bilangan tu dibagi sama. Dengan sama. Okey, Aisyah, boleh ke ceritakan tadi Aisyah Syasha dia cakap ada pengangka dan penyebut. Boleh tak awak datang depan dan buatkan pecahan mana pengangka dan mana penyebut? Boleh. Sebelum kita dengan kelas kita ni, itu je daripada cikgu. Yalah, itu je lah. Terima kasih semua. Terima kasih cikgu.